Terima kasih kepada semua. Saya datang ke Finas hari ini untuk satu mesyuarat untuk kita ini membincangkan hala tuju masa depan Finas. Secara dasarnya kita berbincang berkenaan dengan beberapa perkara, iaitu berkenaan dengan khususnya berkenaan dengan dana yang disalurkan oleh kerajaan kepada Finas dan cara dana itu digunakan. Kepada saya lihat bahawa wujudnya masalah dalam cara dalam mana dana ini disalurkan dan ada keperluannya. Nampak kepada saya ada keperluannya untuk kita menguji dan mengkaji semula seluruh proses saluran dana ini. And I think what we need is a complete reform and reset of all the procedures here supaya kita boleh lihat dana yang disalurkan itu digunakan pada tahap maksimum. Saya faham bahawa ada banyak bakat-bakat yang baru yang mahu menceburi dalam bidang perfilman dan mereka mempunyai mereka memerlukan bantuan. Itu saya faham. Tapi apa yang penting adalah untuk kita pastikan bahawa kita ada satu sistem yang memastikan bahawa dana yang dikeluarkan itu digunakan untuk tujuan-tujuan yang betul dan tidak ada ketirisan, juga tidak ada unsur-unsur di mana pihak-pihak tertentu mempunyai bukan kuasa tetapi mempunyai cara untuk mereka ini menyalurkan dana-dana itu kepada pihak-pihak tertentu.